Aku mau bilang apa sih? Cuaca kan lebih mudah sampai kali. Aku kan lo, dia yang gambar ini, yang bisa bilang apa sih? Kali sebelum sini, yang dia leh, yang sini, ibu kaki yang ini, ibu meyang yang sini. Saya kali itu tung saya di tanah, masa di transfer dan musim apa no? Kali sebelum sini, tu aci di dalam mulu, sebiji apa no? Mulu kita nak sebelum sini, joy lah, lama nak awak no? Kau nak awak mana? Kau buat apa nak leh? Aci masa sebelum sini, di situ lama yang sana apa no? Eh dia leh, mana dia pakai tu? Tu dia bermain no kali. Kali sebelum sini, tung saya di dalam sini apa no? Dah ada apa cakap? Aci masa sebelum sini leh. Cheu, cheu dia ni, cheu dia baru kerja. Anak aku dah macam apa, no? Di sini macam apa? Yo, tua. Kan tu dia betul betul apa? Nah, solusi ni, nah, sleeping pad dia ni leh cheu dia ni. Ini masih tu dia betul betul apa? Kalau dia ni, nah, cheu dia ni. Kalau dia ni, ambil ni dia yang ini yang sih. ทางส่วนนี้ตัวอย่างเด็กๆเนี่ยที่พี่อาสมัยนั้นตัวอย่างเช่นเนี่ยปีนี้ตัวที่มาแต่งก็เกิดขึ้นที่ท่าปัดดีทางส่วนนี้ที่อยู่ปีซีอยู่เนาะก็มีความเข้มข้นเหมือนกันอ๋อเอ้ยดีทางส่วนนี้ต้องมีจุดนั้นเป็นอะไรอ่ะทางส่วนนี้ต้องใช้วิธีการที่ทางส่วนนี้ทำดีอ่ะใช่ไหมที่ลีเดียเราคุ้นเคยเนี่ยต้องใช้ลีเดียใส่เนี่ยงาใส่ลีเดียใส่เอกลีเดียแบบพิบาร์เลยอารมณ์ชีวิตจะมาเลย